Yang berbahagia, Cik Puan Nur Bahiyah binti Mohd Akib buat sebilangan rakyat agak asing namanya. Namun, wanita cantik ini merupakan isteri kedua kepada Yang Amat Mulia Tengku Muda, Pahang Tengku Abdul Rahman Al-Haj, sekaligus merupakan madu kepada Yang Amat Berbahagia Cik Puan Muda Pahang, Cik Puan Julita Aisyah. Cik Puan Muda Bahiyah dilihat aktif dalam banyak aktiviti kemasyarakatan dan program menyantuni anak yatim sekitar Pahang. Cik Puan Nur Bahiyah bernikah ketika berusia 29 tahun dan beliau berasal dari Kuala Lumpur. Majlis perkahwinan ini telah berlangsung di Cameron Highlands pada Sabtu 24 November 2012 dengan dihadiri kedua belah keluarga termasuk tetamu jemputan antaranya penyanyi Rosa, Norman Keru, Man Bai dan Zainal Abidin. Difahamkan ini merupakan pernikahan pertama buat Cik Puan Nur Bahiyah dan kedua Tengku Abdul Rahman. Kini usia rumah tangga pasangan diraja ini sudah mencecah.